Oke. Proceed. Boleh sana. Aduh. Yakin. Dengan dua benderanya nih. Oh. Jangan bahas, saya pandai berdrive. Wish, gila. Iya, nero-nero kita nih. Nero-nero kita. Yakin enggak? Guys, satu orang drive. Pelan-pelan. Ah! Wih, sabar-sabar kamu. Wih, siapa dari ini? Okay, semua lepas. Siapa drive lepas? Okay, baru terus. Saya tidak drive. Siapa yang cani kan? Wih, apa ni? Okay, boleh sana. Okay. Wih. Aku drive. Okay. Wih. Siapa drive tu? Tera. No, what the fuck? Wih, laju. Tak boleh. Kita limpas. Sabar. Keep going. Langgar je. Aku punya apa yang nak pusing-pusing. Aku tak boleh pusing gila. Pergi depan je aku boleh. Siapa satu drive orang ni? Sekarang sisanya yang drive ni. Oh, ngok buat aku ni. Aku fikir saya siapa drive tadi. Innalillah. Boleh nih guys. FOMO stage aku langgar depan kita tuh. Awal harapan dia tuh. Adalah nih. Wih. Saya mati. I'm surviving. Alamak, okay. Oh my god. I'm surviving guys. I wanted to stay Q go kan. And then I ended up mixing it into Q. Alamak. Saya rasa okay satu tadi. Kita loadin balik je lah. Iya. Okay, iya loadin balik je. Guys, I'm barely surviving right now. My legs are gone. My arms. I have no arms. Saya nak tidak dapat spectate. Iya ba? Macam mana mau lihat load tu? Pergi. I'm cheating right now. I'm walking through.